Ya, itu dia. Dan untuk segmen pertama, Alin, awak suka tak Bollywood? Eh, saya suka sangat baju-baju dia. Awak suka baju je? Lagu dia? Lagu dia lagi saya suka. Jadi, untuk permulaan dan juga untuk segmen pertama ini, kami bawakan kepada anda jauh dari utara India katanya. Ya, betul. Segmen Bollywood. Ya, Lata Mangeshkar India dipersilakan. Bentley Hindustan dan Man. Ya, Dilhan Aris, dipersilakan. Kabhi to kabhi, aaj
Manggeshkar Malaysia. Baik. Dan juga Dilhan Haris. Baik, itu dia tadi. Ya, dapat kita saksikan macam kita berada di India, Alin. Ya, betul. Ya. Saya tengah nak rasa macam nak berjoget. Nak kan zaman dahulu kita pastilah kan. Betul. Saya pun cerita-cerita Hindustan. Orang kata masih lekat di ingatan. Betul. Baik, kepada anda semua. Thank you.